Assalamualaikum, selamat petang. Okey, hari ini saya akan berkongsikan cara membuat kuih goyang atau kuih ros. Bahan-bahan yang diperlukan ialah tepung beras, 1 kampit tepung beras, 2 biji telur saiz B, 1 sudu kecik air kapur, 1 kotak santan kelapa, 500 ml air, 1 sudu garam, 1 cawan icing sugar. Let's get started. I'm gonna hijack my mom's video. Alright, so kita masukkan semua bahan-bahan dekat dalam tu. We put all the ingredients. Okay, kita masukkan air kapur, air 500 ml dan santan dan juga telur. Okay, habis tu kita nak buat apa? Apa lagi, gang? Kita kacau lah. Kita kacau sampai dia sebutter. Okay, kita kacau kacau sampai tak ada berketun. Kalau nak shortcut, kita boleh gunakan blender. Masukkan semua dalam blender tu, apa yang tadi saya dah tunjukkan bahan-bahan dia, masuk dalam blender. Kita prit, tekan je blender, lepas tu kita tapis. Okay, kita buat ni. So kita ambil penapis. So sekarang ni kita tapiskan kita punya bahan-bahan ni supaya tak ada yang berketul-ketul. Nanti kalau kita ada berketul-ketul, nanti kita punya kuih tu tak cantik lah. Okay, kita tapis. Okay, setelah kita tapis, okay, adunan kita jadi macam ni. Dah jadi lembut. Nampak dah tak ada benda berketul-ketul. Okay, sekarang jom kita panaskan kuali. Okay, pastikan kuali ni panas. Okay, loyang kita punya acuan ni rendam betul-betul kat dalam kuali. Okay, kita set dulu. Okay, sini sentiasa kita kacau supaya dia tak mendak, nanti dia tak sebati lah. Okay, kita pastikan dia panas. Selagi tak panas, kita tak boleh meloyang. Serenjis. Kita masukkan dalam adunan. Okay, celupkan dia, jangan sampai penuh. Okay, nampak tak? Okay, kita letak. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nampak senang kan? Okay, kita buatlah sampai habis.